Okay, hello, apa khabar semua? Dah lama aku tak buat review. Kali ni aku nak buat review satu lagu yang daripada pendatang baru, namanya Sam Cameron. Jadi jom kita dengar lagu ini, jangan buang masa. Sebab lagu ini menarik, sebab Sam Cameron ni dia penyanyi orang kita, orang asli daripada Sukhum Semai, berasal daripada kampung Sungai Rural Cameron Highland. Aku sekadar nak suka-suka lah nak review sebab menarik lagu dia. Lagu dia, ada satu lagu ni dalam bahasa Semai. Lagu dia bertajuk Beltubel. Maksud dia, tak silap aku, dalam Semai air arak kan, mabuk kan. Tapi apa pun, korang dengar dulu lagu ni, okey? Aduhai, radio Melayu. Itu dia, korang dah dengar lagu dia full, berserta dan lirik sekali. Jadi apa pendapat korang dengan lagu ni, mungkin korang boleh letak di ruangan komen. Lagu ni pun korang boleh tengok versi original dia di channel DJ LND Ku, kalau tak silap.
channel daripada Sam Cameron sendirilah. Nak ucapkan semoga maju jaya kepada Sam Cameron. Lagu genre rap yang jarang-jarang dibawa oleh masyarakat orang asli. Terbaik. Lagu ni pun dah ada dalam Asyik FM. Baru saja masuk. Jadi korang boleh request lah dengan DJ. Ada 4 lagu. Ada satu lagu dalam bahasa Melayu. Lagu dalam bahasa Melayu itu lagu yang diberi judul Aku Tidak Kuat. Satu saja lagu dalam bahasa Melayu. Dan lagi 3 lagu kalau tak silap aku daripada Sam Cameron, semuanya dalam bahasa Semai, direct Semai. Lagu yang baru saja kita review tadi ataupun dengar, korang dengar, lagu berjudul Bel Tubel. Minta maaf kalau aku salah sebut sebab ni dialect Semai. Aku dialect apa ni, temuan. Dan lagi satu lagu Semai juga, lagu yang berjudul Eng Hok Hek Riak Hek. Itu dalam dialect Semai. Dan lagi satu Abur Igah Mai Mai Hi. Lagu ni pun best. Lagu ni pun ada ala-ala gabungan moden dan juga music tradisional yang digarap dengan cara yang terbaik lah. Aku rasa genre ini orang kita, orang asli belum ada bawa lagi lah. Kalau ada, ada mungkin ada satu channel tu aku dah ternampak. Tapi dia tak hantar lagi lagu dia kat Asyik. Mungkin boleh boleh hantar lah kalau apa ni, ada satu channel rapper OA juga yang buat. Jadi ini dia video untuk kali ini. Aku perdengarkan korang lagu menarik daripada Sam Cameron, Bel Tubel. Okey, sebelum mengakhiri, dengarkan sedikit petikan lagu daripada Sam Cameron. Lagu yang aku masukkan tadi, aku dah sebut tadi, Abur Igah Mai Mai Hi. Lagu ni pun terbaik. Korang dengar lagu ni sebelum menutup tirai. Okey, bye. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like dan share channel dan juga video-video yang aku buat dalam channel HD Black RV. Terima kasih ya semua. Semoga korang dalam keadaan baik, sihat, murah rezeki. Terbaik. Jumpa lagi. Abor, abor, iga abor, mahi abor, abor.